Okey, dekat Legend. Kita lawan Kedah hari ni. Saya duduk dalam team PDRM eh. So, kawan nombor 9. Nombor gemuk sikit. Sekarang nak boleh main dekat sofa ni. Keras lah tu. Kita tu ni tadi. Ui, aku ambil Ona bos. Ui, aku ambil Ona bos. Benar eh. Allah benar. Bagian FA ni. Alah mati. Benda-benda ya. Baik cerita. Okay, tanduk. Allah. Okay. Dia keluar aku. Selai. Baru nak marah dia awak keluar tadi. Tua lagi aku. Tak boleh menang tadi.